Okay, whatever it is. Jom start with our doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah laina rahmatika ya rahmar rahimin. Amin. Ya Rabbal alamin. Okay, saya terlupa nampak macam real. Yalah, kita pakai filter. Of course lah. Kelakar lah awak ni. Filter lah. Ha, jimat duit makeup. Okay. Apa nama? Terlupa lah kita nak buat apa. Page 41. Okay, page 41. Puzzles and game. Puzzles and game. Okay, get ready eh. Awak semua teacher buat macam ni. Awak picit. Lepas tu awak... awak kecilkan. Faham tak? Kecilkan muka kecil. Awak tekan gambar yang teacher hantar tu. Dan teacher hantar papan putih. Puzzle and game. Jadi awak tekan. Lepas tu awak tekan yang pin. Awak pin. Bila awak pin, nanti gambar teacher tu besar. Bukan gambar teacher, gambar papan. Nah, gambar papan tu jadi besar. Jadi awak ada suara saja, awak tak ada text box lah buat sementara waktu ni untuk aktiviti 1. Awak tak ada text box. Nah, awak hanya ada suara. Boleh tak? Nampak tak teacher hantar tu? Papan tu. Warna putih, lepas tu ada tu perempuan joget-joget tu. Animals, art. Okay, work in group. Okay, this is activity 1. Work in group of 3. Tak ada lah kumpulan kita dekat rumah masing-masing, tak ada kumpulan. Okay, take turns to draw. Ambil giliran untuk melukis. Guess animal from unit 3 dan teka animal from unit 3 juga. And then one student draws an animal, seorang lukis. The other two guess, yang lain meneka. The first student to guess, orang yang mula-mula guess teka dapat point. The winner, ada pemenang. Kononnya lah ada pemenang. Okay, ready? Ready eh? Tak ada lah grup-grup tu. Teacher je. Tak ada grup-grup dah. Ready. Teacher nak buat apa ni? Silap lah. Tak tekan lagi rupanya. Tak tekan draw. Sekejap teacher tekan draw je. Pilih pen. Pada biru lah kot. Okay, dan pilih pen warna biru. Awak guna suara je tau. Sebabnya. Kita tak ada lah voice chat tu, jadi hilang sebab macam minta awak tekan papan kan. Jadi mula-mula ni nampak dah. What is that? Nanti tak. Hello, can you guess? Can you guess? Suara Alia ke tu? Alia ke tu? Aina, Lia kan? Pakai suara. Pakai suara. Biarlah bising pun. Sebabnya kita tak ada. Kita kena pakai. Biarlah bising pun tak apa. Dengar ni teacher. Tak tahulah apa tu. Alamak, macam tak jadi je. Alamak teruknya. Mesin sangat lah. What is that? Tak siap lagi ni dah pandai teka. Alamak. Ini tak jadi dah bear teacher. Okay, next.
Jelly. Pandai tu. Pandai. Jellyfish. Yes, jellyfish. Saya lupa jellyfish. Nah, pandainya jellyfish. Okey. Ada lagi ruang kat bawah ni. Jellyfish. Ha. Ha. Alamak. Ha. Shark. Will. Ha, shark kau punya tu will. Will is your mistake, Will. Okay, next one lah. Next one lah, papan dah kosong lah. Papan conteng banyak. Okay. Teacher draw. Sekejap. Macam mana bagi susah sikit. Alamak, tersilap lukis dekat papan. Ah, hilang pen. Sekejap. Dah apa ni? Apa tu? Bawah dah. Bawah dah. Kan lukisan bawah dah. Okey. Lukisan teruk kan? Burung merah ke tu? Yes, English. What is it? Merah. English. Betul. Merah. What is it? English. In English. Kan, in English. In English apa? Kan, in English apa? Kok. Tengok In English apa? Saya tak dengar suara. Pika. Siapa cakap tu? Alpha? Alpha eh? Peacock. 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 Okay. Next teacher draw. Teacher draw this. What do you think it is? Sekejap ni macam ni. Ni macam ni. Base dia macam ni. Lepas tu small feet. Oh, landak. Landak. Yes, landak. But in English. In English. Yes, M landak in English. Who knows in English? Apa Wafi cakap bising? Wafi, Haikal cakap bising sangat. Itulah. Siapa cakap tu? Kalau awak boleh apa hok? Itik. Hedgehog. Oh, salah tu, bukan hedgehog eh. Awak kata hedgehog tu eh. Bukan. Start with the letter P. P dia je tulis huruf dekat bawah ni. P. Start with the letter P. Start with the letter P. Bermula dengan huruf siapa pandai kita tepikan sikit papan tu, tulis jawapan dekat dalam book kalau dia rasa bising nak cakap kan. Yelah, kita dengar dia cakap hedgehog tapi bukan hedgehog. Start with P. Okay. Cepat P. The next word is O. Lari. Macam
mana ni? Siapa tahu? Allah, salah itu juga. Oh. Ha, siapa tahu? Bahasa Indonesia. Landak. Bahasa Melayu, bahasa Melayu. Bahasa Melayu landak. Salah itu lah teacher. P-O-R. O-O-C. P-O-R lah. Siapa tahu? Or. Haa. Itu dia. Empat tempat orang. Siapa tahu? Tak berpandai dia ketepikan sikit papan tu. Nanti dia tulis dalam grup. Kalau dia tak nak cakap kan. Kalau cakap bising kan. Sebab semua orang on mic. Teacher tak ada. Tak dengar pun. Teacher dengar bunyi angin je ni. Itu dia. Siapa tahu? Faris is typing. Faris is typing. Bunyi apa? P-O-R. P-O-R. Siapa tahu? Tulis dekat grup pun boleh. Tulis. Cakap pun boleh. Siapa ada mic dia kuat, dia boleh cakap. Siapa tak ada mic kuat, terpaksa lah dia ketepikan papan tu. Lepas tu tulis jawapan dekat grup. Siapa boleh bagi jawapan? P-O P-O C U. Siapa tahu lagi? Oh, terlebih satu eh. Terlebih satu. Terlebih satu. Pada-pada. Terlebih satu. Poku. Poku. Pin tulis di Alpha. Alpha tulis poku. Ya, yeah, tapi salah eja. Salah eja tu betul. Tapi ejaan je lah salah. Okay. Porcus. Porcus bukan cinta. Porcupin. Salah eja je tu. Salah eja. Por. Ya, eja tulis. Porcu. Porcus. Salah eja tu. P-I-N-E. Ya, porcupine. Norizan. Aina. Aina. P-I-N-E. Dia terbalik huruf I dengan E. Okay, dia terbalik huruf I dengan E. Next one, apa-apa teacher dah tegur dan berconteng. Poco point, Haikal. Okay, betul. Rosalia tu siapa tadi? Rabiatul lah, salah. Tak ada U. Tak ada O. Is Pokemon. Okay, next one. What is this? What is this? Tengok. Cilik ni siapa ni agaknya? Hilang lagi pen. Ya. Pen jadi hilang. Black. Abang lalu pula pen. Okay, ada pun. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Blockfish. Apa tu? Pantai pun blockfish. Okay, very good. Yes, blockfish kan. Okay, next one. Next, what do you think this is? Benda. Kan, apa tu? Apa tu? What do you think it is? Corang pula. Orang hutan ke? Yes, but not orang hutan. What is it? What is this? Apa tu? Apa tu? Apa tu? Alia. Proboscis monkey. Proboscis monkey. Yes. Apa nama? Tak apa nama. Tak ada nama Melayu. Tak tahulah. Proboscis monkey. Dia punya
Tu ha, siapa hantar? Siap dulu sekali ya. Yes, okay. Next picture. Picture draw kat bawah ni lah. Mula nampak ada orang. Ah, nampak ada orang. Ah, tapi orang tak ada hidung panjang macam ni. Okay, ha. What do you think this is? Awak jadi ke tak lukisan teacher ni? Kena jadi ke tak jadi pun. Ah, tu. Wow, wow. Wow. Lembut. Ataupun you can say it is the apa tu kita tulis? Parrot lah. Alah, air lukisan. Parrot lah. Itu lukisan kecil buruk. Okay, next. Teacher have four. Cantik lah tu lukis. Ostrich can run but cannot fly kan. Burung boleh terbang. Eh, tak boleh terbang tapi boleh lari laju. Ha, ostrich, okey. Ostrich. Ostrich. The okay, next picture want to draw. Ni tak tahu lagi kita eh. Tak harap tadi jelah sebab dia buruk jelah. Senang fikir dia. Yes, teacher draw. Oh, burung hantu, burung hantu. O-W-L. Teacher lukis. Oh, jatuh kali. Apa lagi tu nak lukis? How about this one? Stop sharing screen.
Teacher nak kembali kepada number 2. Stop sharing, stop sharing. Okey dah, buku teacher dah. Jadi boleh kita pergi. Nah, ambil papan salah satu. Ambil papan salah satu. Jom kita masuk papan tu. Masuk papan salah satu. Laude, Cinta, Umi dah masuk. Dah. Zaim, Aina. Tunggu sekejap beberapa orang. Sebab sekarang teacher dah hantar, mesti orang lain tak dapat pula. Yuk. Adik. Sementara menunggu tu awak conteng lah. Awak nak conteng benda pun. Okay. Alia tanya rumput. Alia rumput. Okay, sekejap ya Alia. Alia kalau nak rumput, Alia tak guna ni ke rumput? Okay. Kalau rumput ni 6K 5K. Sebab Alia tak, yelah sebab Alia dia tak tekan link. Dia nak masuk rumput, masuklah, faham dia. Okay, Alia. Alia dia masuk ikut link buat-buat tak apa. Dia dah ada account ni. So X6K5K. Okay. Okay, Zaim, Alauddin. Sementara menunggu ni conteng je, belasar je. Sementara tunggu orang lain. Rasanya kita ada 18 tapi papan ni hanya ada berapa tu? 9 je. Cakap ni papan. Tunggu je eh. Konten je, belasah je nak contoh benda tu. Belasah je nak contoh dengan apa pun boleh. Biatul warna hijau. Aina lukis apa tu? Ayam. Lukis dinosaur. Cik kata orang ni. Berapa ni? 9? 9, 10. Kalau kita ada 18 participant. Tunggu kejap. Semua orang masuk. Alia dah sampai. Di bandai. Alia dah sampai. Alia sudah masuk. Wipan lukis orang. Dah lah lukis-lukis tu bagus. Bos, cek buat naik. From page 34, how many things you can write? Berapa banyak adjektif boleh ditulis? Okay, berapa banyak adjektif boleh ditulis? Okay, berapa banyak kata sifat yang boleh ditulis? So, mula-mula ni teacher hantar
siapa, siapa tak. Ni pun tak apalah. Siapa sini tak boleh pergi buat lagi tak apa, slow-slow. Okay. Ni first picture. Push. Current page. Push to student all pages current page. Okay, dah eh. Wait. So, kerja awak tulis adjective bagi ni. Binatang ni. Binatang ni ialah crown. So, bagi dia adjective. Bagi dia adjective. Atau ke mawak. Dah. Cinta tak dapat. Adjective, adjective. Awak pergi ambil textbook. Awak tulis adjective. Adjective ke apa? Kata sifat. So, apa kata sifat burung ni? Kata sifat burung ni apa? Kata sifat. Okay, adjective. Adjective. Adjective ni apa? Adjective. Pergi ambil textbook. Okay, textbook tu ialah kotak untuk apa? Lukis. Tulis. So, pergi ambil huruf A. Sebab A tu akan membuatkan awak boleh menulis. Lepas tu awak picit. Nanti dia keluarlah. So, write adjective. Kata sifat burung ni. Kata sifat tu apa? Contohnya. Contoh burung. Kenapa jawapan terus? Write adjective. As many as you can. As many as you can. Allah tu suruh besar kan? As many as you can. Contoh. Toggle kayak bot. Siapa tulis tu? Siapa tulis tu? Wafi. Tulis. Good. The crow is... Dot. Tu apa nama Wafi tulis? Awak yang lain? Tak tulis-tulis pun. Contoh-contoh. Jap. Ambil textbook. Textbook. The crow is black. Okay, apa nama Wafi? As many as you can. Selain daripada yang awak tulis ni, awak boleh je tulis lain. Adjective ni ada banyak. Okay, boleh jadi banyak perkataan, bukan satu je. Cepat-cepat. Kerja tunggu jawab orang lain ni tak ada pun. Ambil textbook. Kalau Zaim pergi buat nota muzik buat apa? Tulis pakai textbook tau. Awak pergi tekan dekat kawasan whiteboard tu. Nanti awak akan dapat Toggle my whiteboard. Boleh ke? Dapat ke?
crow is blue dia. Betul Zahir, eh, blue ke? Dah dapat dah tiga. Dah dapat dah. Ada, lambat je lah kot. Awak tulis adjektif pun cukup. Kata sifat. Lihat Nali tak ada gambar. Gambar. Okey, dah ada. Cikgu saya tadi saya dah tulis lepas tulang. Ah, ya nampak cinta nampak. Dah tulis tulang. Tak apa lah, tapi cuma nampak ni. Teacher saya dah belum. Aina. Black. Okey Aina. Ha, awak conteng guna tu boleh. Ha. Tapi susahlah ya kalau pakai textbook. Senang sikit. Zakir ni saya bengek ni. Intelligent. Ini ni kenapa dia tulis Zakir tu berbalik dia pulang kecil. The ground is the most colourful. Eh mana colourful? Hitam legam kot. Zakir. Bukan colourful, hitam legam lah. Alia Shakira. Intelligent. Good. Agree? Intelligent. Boleh tulis more than one adjective. Ya, Wafiq tulis apa tu? Greedy and noisy. Pandai pun Wafiq. Betul? Boleh tulis lebih dari satu. Siapa paling banyak tulis adjective, dia menang. Jadi itulah. Ini tulis adjective. Tulis adjective. Teacher tulis. Teacher bagi gambar awak tulis adjective. Kata sifat. Okay, tu apa tu? Black collar, red collar, Umi tulis collar. Sebab salah eja tau. Color awak salah eja. C-O-L-O-R. Tak boleh tulis salah eja. Black fly. Okay, black fly. Fly ke? Black fly. Fly. Fly bukan adjective. Fly tu verb. Awak kena tulis adjective. Kata sifat contohnya. Bising. Kan macam. Lepas tu menakutkan kan, muka dia orang hantu kan, menakutkan. Hitam lengkap. Crow very noisy. What is that here? Betul? Lalu ni kenapa bagi penumbuk pula? Nak tumbuk crow. Cinta Faris. Black. Kuku tajam. Sepandainya tulis. Iyak Nani cakap kuku tajam. Ha, tapi bahasa Inggeris ni apa? Tak cik atau bahasa Melayu. Kuku tajam. Betul? Kuku tajam ni adjektif. Tajam ni adjektif. Kuku tajam. Tajam tu adjektif. Pandai pun. Kan? Tapi in English, what is kuku tajam? Tak tahu. Tak tahu. Alamak. Kuku tajam sharp. Sharp. Sharp nail. Sharp nail. Nail tu orang. Nail tu kuku orang. Kalau kuku haiwan macam ni, dia panggil apa? Dia tak panggil kuku. Dia cik tulis dalam grup. Dia panggil claw. Zahim Irfan kata gambar burung hilang. Tak apalah kalau awak hilang gambar burung. Awak tulis tu perkataan. Orang tahu kan cik bagi gambar burung. Tak misteri dah lah. Naughty and bad. Bagusnya Wafi. Fierce. Girl is black, green, noise, naughty and bad. Yes, banyaknya dia punya jawapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Memang tak ada orang lain menang. Wafiq dah menang. Alia, intelligence, scary. Claw, nail, claw and nail tu bukan adjektif. Claw and nail tu benda dia. Adjektif dia tu tajam. Sharp claw. Okay, Aina banyak yang dicontek. Sampai ni cik tak nampak apa dia contek. Sebab dia contek. Buat teks buat. Scary, black, wet, apa tu? Wet, tapi dia noisy. Pakai teks buat. Kalau pakai teks buat, barulah dia awak menurut dia jadi elok. Kalau awak contek contek, dia jadi contek-contek. Sharp claw. Ifan, sharp claw. Sharp claw lah yang tulis tu. Cuma tulisan awak tu lah, contek-contek. Wait. Ini siapa ni? Radiatul. Awak salah eja wait. W-E-I-R-D. Pelik. W-E-I-R-D. Dan wait. Yang ni berat.
Okay, ini kita jawab sharp claw. Tengok ni. Very smart. Alauddin smart. Ini scary. The crow has claw. Salah Alauddin. Awak tulis have claw. Itu bukan have claw. Have claw tu kan ni kuku. Tajamnya mana? Tak reti lah cikgu guna whiteboard tu. Tak apa, cuba. Apa boleh buat? Dulu kat kelas boleh panggil pergi depan tulis dengan whiteboard marker. Dah tak ada whiteboard marker, terpaksa lah whiteboard online. Belasar lah. Kalau buku-buku tangan saya tak boleh belajar kecil. Sharp nails. Sharp claws. Sharp claws, Ipan. Sharp claws. Cikgu dah. Dah. Anak. Dah clear. Okay, so for this, apa nama Umi, the bird's claws are sharp, correct? Black colour. So untuk gambar the first one ni, Rafiq lah pemenangnya. Siapa lagi? Sampai 6 adjective. Okay, jom kita cuba. Kita cuba gambar yang kedua. Kita cuba gambar yang kedua. Okay, delete semua. Okay, saya dah siap. Yelah, nampak lah. Yang ni memang okey lah, siap. Alamak, kenek ni. Apalah kenek sangat ni. Okay, sepi lah. Kenek ni. Okay, this one eh. Write adjective as many as you can. Push aside current pages. Okay, next picture. Okay, next round. Next round. Okay, next round. The first round tadi Wafi. Ini dari Wafi. Is the winner. Kaca. As many as you can. Maksudnya banyak-banyak yang awak boleh. Objektif saja. Awak tak payah buat ayat pun tak apa. Tak payah buat ayat pun tak apa. Awak tulis je dia punya adjektif tu apa. Kata sifat. Kata sifat. Okay. Boleh nampak Alia ni. Pantas. Okay, betul. Macam nampak. Dia sengitkan. Lepas tu dia luruskan. Lepas tu dia terbalik. Okay. Susun lah. Susun bagi dia jadi cantik kan. Saya nak bengit lah, terpelanting lah macam mana tu. Apa lagi? Okay, Wafiq give one answer already. Faiz also one answer. Alauddin one answer. Iyad. Iyad three answers. Bagi jawapan banyak-banyak. Siapa paling banyak dia lah menang. Okay. Kata sifat. Apa sifat? Apakah ciri-ciri elephant? Tak ada gambar. Sama tak ada gambar? Macam nampak tak saya punya? Mesti dah nampak. Saya nampak pun semua orang. Semua orang tu nampak. Macam nampak jawapan Alauddin. Nampak jawapan Iyad. Nampak jawapan Faiz. Nampak jawapan Wafiq. Aina dia conteng-conteng juga. Dia masih berconteng. Dia tak guna textbook. Alia, dia jawapan terbalik. Saya tipu. Nampak tak? Siapa tu saya? Mama Ipan. Mama Ipan ni. Faiz. Mekong. Nampak ada. Dua jawapan awak. Dan kita cakap lah yang tiga pula. Cakap lah jawapan dia. Nanti dia tunjuk. Tu apa nama? Zaim tu. Zaim. Elephant have tusk. Elephant have tusk tu bukan adjektif. Sifat. Awak mungkin boleh cakap tusk dia panjang. Panjang tu. Tak ada tengok. Panjang tu adjektif eh. So, awak kena letak perkataan panjang. Tas tu awak bagi dia panjang. Tengok Wafiq ni dia banyak betul jawapan dia. Alia, 4, 1, 2, 3, 4.
maknanya 1, 2, 3. Mana 3? Teacher nampak dah. Dia juga nanti export dah. Pandai pun. Alauddin 1, 2. Makan. Adik. Apa Alauddin padam tadi dah betul dah. Tak payah buat ayat. Buat. Tulis 1. Jawapan F. Kita nampak F. Okey, kita nampak. Jawapan Ipan nampak. Nampak. Dia tulis contoh-contoh. Yes. Tivoli dia tu awak katalah panjang ataupun tajam ataupun keras ataupun berharga. Ha, tu semua adjektif. Yang Ivoli tu awak dah adjektif. Kata sifat ni cerita nak awak long Ivoli. Kata sifat. Contohnya dalam bahasa Melayu. Besar, gemuk, tinggi. Hodoh. Hodoh Ivoli. Long Ivoli. Kena tulis long lah. Ivoli tu, Ivoli tu dia punya. Tapi dia punya adjective tu long. Kaki besar, kaki dia lebar. Big. Habis kan? Habis dah putus asa ke? Kita tengok. Zaim ada 1, 2. Pandai tu. Tas awak tu. Kalau awak punya tas tak ada, tak ada adjektif. Saya punya gambar. Yes, Haikal. Betul lah. Sekarang kita dekat gambar gajah. Kita sekarang dekat gambar gajah. So, dia punya exercise tu ni as many as you can. Paling banyak. Okay, tulis saja yang paling banyak. Banyaknya Alia. Sekejap, kira sekejap. Banyaknya. Wow. Banyaknya. Alia ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kau 8 Alia tulis. Ya Alia. Betul tak tu? Apa tu? Irfan tulis apa tu? Skin. Tebit skin. Apa tu? Tebit skin. T-H-I. Thick skin. Okey. Kulit yang tebal lah. Betul? Betul. Betul. Kulit tebal. Irfan. Thick skin. Kulit tebal. Betul. Kulit tebal. Okey. Siapa lagi? Nak lawan Alia tu. 8 dia dapat tulis. Kira jap Wafiq. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh sudah. Wafiq write 9. Betul tak semua? Ya. Ya 10 pula Wafiq. Wah. Ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. Wafiq got 10. Dalilah cinta ya. Nampak titik dua. Titik. Macam mana ada titik-titik dia macam nampak? Cerita tulis titik-titik. Apa jawapan Dalila? Titik dua. Titik tiga pula. Dia tulis titik-titik. Cerita Emila. Macam nampak titik tiga. Big ears, Irfan. Okay. 4 eh. 4. Awak tulis 4. Alauddin. 1. 2. Dah tulis. Okay. Satu lagi, Bu. Satu lagi. 1, 2, 3, 4. Zairul. 4 assist by Zairul. Oi, banyaknya. Siapa tulis tu? Cinta Emina. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7 adjektif. Alia, Cinta write 9 answers. Tapi 2 of them bukan adjektif. So, 7. 7. 7 is... Okay. Tanda tau berapa ni sebab ni free. Kalau kita beli, kalau boleh tanda. Kita boleh cakap. Long fang.
taring. Feng ni taring tau. Gajah tak ada taring. Feng ni taring. Taring ni untuk harimau. Cukuplah ini pemenangnya mah. Pemenang lebih banyak betul jawapan si Wafi ni ha. Jah. Cuba buku. This is the second one. Alright, so third picture. Boleh ready for the third picture? Ha, cinta. Ha, what is Daniel bagi picture bendera Malaysia? Okay. Picture bendera Malaysia. Picture sangat boleh beranjak. Macam cinta. Okay, jom bagi gambar yang ketiga Toggle my whiteboard. Puasa hari ni, puasa. Ha, dia kalau dia tak puasa, pergi
pergi, pergi, pergi. Ambil lah makanan, makan depan komputer tak apa. Okay. Okay, good Irfan, correct? So, Irfan got 3 already. The crab chopsticks, okay. Alia banyaknya. 1, 2, 3, 4, 5. Correct. Coffee. Okay. 1, 2, 3. Okay. Faham? Walk side sway kan. Okay. Zahim, 2 answers. Okay, lagi cuba tengok mata tu. Apa awak boleh komen mata dia tu? Badan dia tu gemuk ke tu? Gemuk ke? Badan crab tu gemuk ke? Dan semua vegetarian. But it's Daniel lukis. Lukis lah. Okay je. Yeah, tak apa lah. Warna content pun tak apa. Biasakan tangan tu. The crab is siapa tu? Cinta. Crab. 1, 2, 3. Kan? Crab is delicious. Sedap. Kalau dapat makan sedap. Delicious. Delicious vegetarian. Boleh ke? Awak je je awak tak boleh naik ke mana? Boleh je awak ni jawapan. Tak ada. Tak boleh naik atas ke. Okay, Irfan. 5 answers already. Bagusnya betul-betul. Faiz Daniel dia padamnya ketam tu. Okay, tak apa. No problem. Padam ketam. Contai ketam tu. Tak apa. Tulis tu jawapan awak. Okay, Alauddin Deep. Itu bukan adjective. Alauddin dia bukan adjective. Awak tulis verb. Eat tu verb. Makan tu verb. Kecil pun verb. Okay. Small fish tu adjective untuk ikan. Kita nak small crab lah. Cuma awak tulis small crab. Oh, yang betul. Tengok kira dah banyaknya. Tu Umi. Delicious crab. When cooked it is delicious. Okay, how many kira jap? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. By Alia. Rafiq 1, 2, 3, 4, 5. Tengok Alia. Teacher dah. Siapa dah tu Aina ke? Ya? Tapi teacher tak nampak apa-apa ni. Kosong je tu. Okay, saya nak main. Saya nak ask. Ada kat tepi tu. Tak masuk pun kan? Tak nampak pun. Yes. Correct. Irfan dah tulis 6. Baik. Irfan dah tulis 6. Jawapan kecil jadi panjang. This is by... Ada je dah. Hey, Aina. Yes, tak ada ni Aina. Ada dah. Ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Wow. Betul. Pet. Ketam pet. Ketam pet dia gemuk, ketam lepeh kan. Ketam ni lepeh. Ketam ni lepeh. Dia ni Pak Isa dia bagi macam benda ni. Jangan apa-apa. Kita silap tu.
tulis nama murid-murid yang conteng-conteng. Wah, banyaknya dia tulis. Ah, bagusnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wow. Alia. Nampak banyak. Betul lah tu. The crab can lay eggs. Ah. Yang the crab can lay eggs tu bukan bukan adjective tau. Itu verb. Dia punya kata kerja box. Okey, saya berhentikan. Ha, berhentilah. Bukan. Suka hati lah guys. Sebab dapat rumah. Betul lah. Apa nama? Cukup eh? Cukup, cukup, cukup. Ha, apa nama teacher ni? Free version. Jadi kalau tak ada, dia jadi tak ada sebenarnya. Dia tak boleh save ke apa ke. Tapi kalau awak nak ambil awak punya bahan tu kan, kalau awak nampak sebelah huruf A tu ada gambar betul, ada huruf macam PDF tu. Sebelah tong sampah. Sebelah tong sampah tu ada PNG, JPG. Awak boleh ambil. Jadi awak simpan lah sebab kita ni free. Bila free awak tak boleh tengok dah. Jadi kalau awak nak sekarang awak download. Nanti dia bagi awak gambar yang awak dah buat. Hasil papan awak conteng-conteng. Nanti caranya kalau awak nak, sebab dia ni hanya hidup 2 jam. Lepas tu link ni padam. Sebab dia free. Teacher tak, tak bayar. Dia bayar dia jadi kekal selama-lamanya menurut kita papan. Sekarang ni free je, free 2 jam. Okay, cukup. Ah, are you ready for fish food? Tanya. Okay, cukup apa ni? Lagi 3 minit. Alright, for question 4 eh, question 4 eh. Sekarang lah, sekarang. Question 4. Sekejap eh, tutup. Question 4 ni Chris Bolt. Question 4. Last eh. Chris number 4. Okay, keluar semua dari whiteboard fee tu. Pangkah. Kita nak Chris Bolt. For Chris number 4. Complete the crossword yang teka silang kata tu. Dia kan buatlah buku. The teacher gantikan sebagai quiz book. Jadi janganlah canteng buku. Jangan canteng buku. Sekejap. Teacher dipanggil dah quiz book tu. Language, bahasa.
Sweet. Okay, number 8. Golden eagles, rabbits and other small animals. Golden eagle, burung pula. Apa tu jawab tu? Speed, cakap. Itulah. Elephant usually have their feet on the ground. They can. Oh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh apa? Ha, salah tu jump. Okay, cats have good ears. Ini ada telinga yang bernama hello. Gorillas don't open. Gorilla tidak, tidak, tidak. We can for a long time. We don't. We can what? Kalau tak minum air, telinga survive it. Yeah. American black bird. Oh, macam mana ni? Mana tahu ni kan? Tapi hantam lah. Soalan mungkin. Kena tengok balik teks. Wafi, pandainya Wafi. Congratulations Wafi number 1 Dalila, Alia, Faiz, Alia, Afrina, Zaidira. Tak pincit langsung sebab dia makan. Dua je sempat. Dua je dia sempat. Semula teacher dia tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Teacher pun sebelah ada kelas. Dajah 6. Tak boleh lah. Saya tembak. Ah, ya, teacher pun tak sangka American black bears tu. Dah, okay. Yes, yes. Petang garang boleh sebab ada quiz boat. Yang lain ni ada quiz boat tapi tak sempat pakai. Okay, thank you eh. Teacher di kelas 11 ni. Thank you, you can say thank you and start leaving the chat. Okay, you can start say thank you and hit the leave button. Okay, bye-bye. Thank you. Buat stay lah dalam group ni. Teacher tak apa, teacher ada dekat depan laptop tapi kelas lain.